Misalkan pada fungsi majlis, naik bersama kita Mak Julian November, Cikgu Mak Jan. Barisan rombongan daripada khidmat kemara sosial, kemara khidmat sosial Nur Kasih 2 daripada Kelantan menuju ke Terengganu, ke Pahang dan seterusnya ke negeri Johor, yang diketuai oleh apa tadi? Kita punya ketua Delta, apa Zulu-Zulu Delta. Terima kasih diucapkan kerana sudi singgah di pekarangan daerah Segamat, yang kita dapat sediakan seadanya lah. Kalau ada sebarang kekurangan, sebarang kecacatan, kami daripada Cangkem Segamat mohon beribu-ribu kemaafan. Untuk maklumat rakan-rakan daripada rombongan daripada Pantai Timur, kita di Camp Segamat ni ada berbagai-bagai bermacam-macam kelab, terdiri daripada Jasra, Mas dan Asra dan beberapa lagi lah. Dengan berbesar hati lah menerima kunjungan rakan-rakan dan Pantai Timur. Moga insyaAllah dapat diteruskan hingga semasa ke semasa. InsyaAllah. Saya pun tak bersedia untuk puncak lebih panjang. Dan saya serahkan semula kepada majlis. Ya, terima kasih.